Kembali lagi ke kuis. Mari kita teka nama ikan air tawar. Ada 20 soalan. Ha, ikan apakah ini? Ikan puyuh. Ikan tongsan. Ikan toman. Ikan lampam. Ikan arapaima. Ikan baung. Ikan talapia. Ikan kelah. Ikan bandaraya. Ikan begahak. Ikan keli. Ikan sepat. Ikan belida. Ikan patin. Ikan sebarau. Ikan kaloi. Ikan pacu. Ikan ketutu. Ikan lohan. Ikan haruan. Berapa jenis ikan boleh jawab? Komenlah di bawah dan jangan lupa subscribe.